using the same slide like our previous adjustment. Okay, slide yang sama. So, I believe you all dah ada kan dia punya salinan. So, boleh gunakan slide yang sama ya. Yeah. Okay, so now let's look at the slide. So, boleh nampak slide ni? Boleh, sir. Okay, good. All right now. Boleh, sir. Okay, thank you. Okay, now let's look at page 134 in your textbook 10.1 introduction. So now the concept of capital and revenue expenditure was explained in chapter 6. This is to help students determine the cost of non-carbon assets. So in general, any cost incurred to get an asset ready for its intended use and to bring the asset to the intended location is treated as a capital expenditure. So for those yang betul-betul baca okey follow I instruction tu kan baca chapter 6 yang ingat lagi I kata okey read chapter 6 okey dan cuba buat latihan check out. so if you really understand the chapters the chapter and do some of the questions there then you akan dapatlah apa yang dalam paragraph ni cuba katakan what do you mean by the capital expenditure what you mean by revenue expenditure. So otherwise kalau you macam blur apa benda, capital expenditure ni ah, ha, maksudnya sama ada you tak baca ataupun you baca tapi you tak faham dan you tak nak tanya I. Okay, so kat sini dia dah bagi tahu dah. So does cost such as levy charges, plate, number and painting of company's name or logo on a car must be treated as the cost of the car. So other costs such as insurance and tax are not treated as part of the cost of the car, but as expenses instead. In addition to these expenses involved in using the car, must also be considered. And the term used to describe the expense of this nature is depreciation. Okay. So, selain the capital expenditure. Okay, the cost in in order to acquire the asset, in the cost uh, incurred in order to prepare the asset to be used or to bring the asset to the location that you need, right? Semua itu kita consider sebagai capital expenditure. So another type of expenses that relates to the use of the uh, asset is depreciation. Okey so bila kita menggunakan aset tersebut in order to run the business so kita perlukan charge satu depreciation uh, expenses yang kita namakan sebagai susut nilai ataupun depreciation. Okey so this kind of expenses is only expenses that uh, yang tidak melibatkan cash outflow. Okey So most of the expenses that uh, you you encounter during your courses uh, course here kan kebanyakan expenses dia melibatkan duit keluar yang mana you kena bayar kan contohnya rental expenses salary expenses apa lagi uh, transportation cost carriage inward or outwards so those expenses involve with cash outflow Okey, pengeluaran duit. Tapi depreciation adalah satu-satunya expenses yang tak melibatkan pengeluaran duit. Tapi efeknya memang akan menyebabkan aset you berkurang. Tapi bukan aset cash ataupun bank yang berkurang. Tetapi nilai aset tersebut. The cost of the asset yang akan berkurang. Okay. So this is one thing yang you kena tahulah. Okay. Next paragraph. So when a business acquires a non-current asset either for cash or on credit, it will be capitalized and recorded in the statement of financial position however the value of the non current asset recorded will not be the cost itself but rather its carrying value that is the value at the end of a certain period okay so according to our historical cost concept you must record okay the value of the asset at cost but from time to time you need to update the depreciation amount and you will record the carrying value. Apa itu carrying value? Carrying value maksudnya perbezaan di antara cost of the asset and the depreciation amount of the asset. So perbezaan dia tu bila you tolakkan cost tolak accumulated depreciation or the depreciation itself, you akan dapat amount carrying value. Okay, so this is done since we have to show the fact That the asset loses loses its value due to usage by the business in its day to day operations. So since we all, you you use or you you utilize your asset, you gunakan untuk produce product or you gunakan asset you untuk hantar barang kepada customer and so on macam-macam kan you gunakan pelbagai jenis asset you perabot or office equipment and so on so from day to day activity tu akan menyebabkan maybe asset tersebut makin lama-lama kelamaan hilang dia punya capability ke hilang capacity ke atau maybe tak perform uh, as same as as when you acquire it at the first time Okay, so thus when a business uses non current asset it must show two situation So what are the two situation? Number one, the recording of the cost of the asset and the recording of the expenses related to the use of the asset. So dua benda lah. Satu, cost of the asset. Dua, expenses related to the use of the asset. So the cost of an asset is reflected in the statement of financial position. So you can find the value of the cost of the asset in your statement of financial position. Dalam you punya NCA lah. But for the expenses related to the use of the asset, you can find them in the expenses recorded under statement of profit or loss that you know as depreciation expenses. Okay, so itu adalah mukadimahnya. Apa benda depreciation ni semuanya. Okay, now let's look at the definition itself. So by definition, depreciation can be defined as the process of allocating the cost of a fixed asset, mainly your non-current asset, over its useful life in a rational and systematic manner. So meaning to say you will charge this depreciation expenses in your statement of profit or loss every year. So as a result, you can see that the carrying value of your non-current asset keep on decreasing for the whole of its useful life. So when it reach the end of its useful life, you can see that the carrying value of those asset will become either one ringgit ataupun nil, zero value. Okay, so nanti kita later on kita akan tengok dalam YouTube statement of financial position kat mana kita nampak benda ni semua. Okay, any questions for far? Ada soalan nak tanya? Tak ada. Ada, boleh faham ya? Eh? Okay. Baik. Right. So now let's go to 10.3, the reasons for charging depreciation. Okay, kenapa kita perlu charge depreciation? Actually dalam introduction tadi sebesar sedikit dah ada. Okay, kita tengok sikit. So non current asset must be depreciated because of the following reasons so number 1 in order to find the net profit or loss for an accounting period the income earned for the period is compared against the cost incurred in earning that income one of the costs incurred in that is the cost of non current asset that has been used up during that period so kenapa kita kena calculate kita punya depreciation because Number one tadi, depreciation adalah sebahagian daripada expenses yang mana itu sangat penting dalam mana kita nak calculate kita punya net profit ataupun net loss. Okay, so that's why kita perlu ada depreciation expenses. Okay, the second reason will be unless depreciation on non-current asset is charged, the value of this asset may be overstated in the statement of financial position. So, if you unable to charge the depreciation expenses in your SOPL, Later on what you can see in your financial position is that the value of your non current asset will be overstated and it it does not reflect the current situation or the current condition of the asset for example let's say tahun uh, ini ada, you baru beli kereta for example lah, you baru beli perniagaan kita baru beli satu motor vehicle yang baru nilainya adalah 100,000 ringgit for example awal tahun dia tu beli 100,000 ringgit After few years you use it, okay, dua tiga tahun dipakai, tiba-tiba kereta -tiba you terlibat dalam satu kemalangan yang dahsyat. Terputus dua, for example. Contohnya ialah terputus dua. So, bila terputus dua, you pergi hantar repair, contohnya kan pergi hantar repair, sambung dengan kanan balik apa semua. Tapi, in your statement of financial position, you did not record them. You did not record the situation. You tak you tak catit apa yang terjadi dengan aset kereta mewah tadi tu? So apabila you tengok balik you punya financial position, you boleh mesti nampak the cost of the motor vehicle and the carrying value of the motor vehicle still remain 100,000 ringgit. Tapi actually dia punya exact value dia dah jatuh maybe less than half. Maybe daripada seratus ribu masa you beli, bila you nak tanya dekat kedai, nak jual balik, harga mungkin tinggal sepuluh ribu sahaja. Sebab apa? Sebab kereta tersebut pernah terlibat dengan kemalangan yang dahsyat. Jadi takkan harga dia masih kekal seratus ribu? Tak. Maksudnya benda tu tak rational, tak reflect the current condition, tak realistic. So that is why kita perlu ada depreciation. So otherwise, kalau tak buat, Many to see your asset tu dah overstated. Terlebih catat daripada yang sepatutnya. So tak boleh. So itu sebab itu wujudnya depreciation. Okay. Sebab yang ketiga. So by charging depreciation against profit, the net profit available for distribution as dividend is reduced. And the result is that funds are retained in the business. So this fund will provide for the replacement cost of the asset. So barulah you nampak berapa sebenarnya nilai asset you, berapa nilai duit you yang ada sepatutnya selepas you menolak semua perbelanjaan yang sepatutnya. Kalau you tak tolak depreciation, so amount profit and amount cash yang you dapat daripada you punya statement, benda tu tak rational and tak relevant. Because why? Because you gagal untuk charge depreciation expenses. So that's why you kena charge this depreciation against your profit. Okay? So that will be the reasons for charging the depreciation. Okay. Now let's go to 10.4 in terms of the causes of depreciation. So the lebih dalam textbook, in your slide pun juga. you So the first one. So what makes your depreciation to be incurred? First reason or you know, first uh, causes will be wear and tear. So wear and tear ni apa? Is it the physical usage of the asset. For example, corrosion or rusty or ataupun decay. So although repairs and maintenance may extend the life of the asset, they can never keep the asset working indefinitely. Meaning to say macam case study lah, kereta tadi kan, wear and tear, you guna-guna-guna accident. Even though you dah tak kedai, dah ketuk mana yang kemek, you ketuk mana yang calar ke, cat dia terkopik, you cat balik, tapi still, bila tengok kita tahu, oh kereta ni pernah accident siapa yang suka tengok majalah kereta ke atau pergi dekat mudah.my ke ataupun uh, car kan apa car.com apa benda entah kan you mesti nampak pasal ada satu-satu clause so kalau dia nak jual kereta dia akan kata apa accident free dia cakap kenapa dia kata accident free because kereta yang tak ada tak pernah accident bila you jual balik harga dia lebih tinggi berbanding dengan kereta yang pernah accident So kalau you nak tahu sama ada kereta yang terpakai itu pernah accident ataupun tidak, maybe you memang kena panggil foreman lah, kena panggil a uh, orang kata apa? Uh, mekanik. So mekanik akan check, buat inspection tengok. Dia orang tahulah itu kerja dia kan. Kita tengok sekali lalu, lalu luar nampak cantik je tapi bila tengok body, oh body dah sebenarnya dah bengkok. Uh, dalam sebenarnya dia punya uh, mounting dah lari sikit. Uh, so mekanik dia tahulah macam mana nak check. So that is because wear and tear handphone for example baru pakai sebulan, se tak sampai setahun dah dia punya screen pecah for example dah ada bulls eye or so whatsoever dah bengku, kan so benda tu semua adalah wear and tear lah so bila ada wear and tear that's why kita perlu ada depreciation yang kedua adalah obsolescence so obsolescence apa when an asset has become out of date Okay, when the asset is become out of date and due to new technological advancement. Bila ada mana ada teknologi yang baru keluar on market, jadi apa-apa saja teknologi yang kita ada masa itu dah tak boleh pakai. Okey, dah, dah, dah tak dah tak relevant lagi. Jadi kita kena lupuskan dia lah sebab dia dah tak boleh pakai obsolete. For example, handphone kan. Ada ke pakai lagi siapa-siapa? Maybe siapa-siapa yang suka pakai iPhone, ada ke kawan-kawan kita yang pakai iPhone 5 sekarang? I don't think so. Because why? Because iPhone 5, even dia kata iPhone 5, iPhone 6s pun dah tak compatible dengan the latest iOS. So dia mesti iPhone 7 and above. So for those yang masih pakai iPhone 6, dia akan jadi masalah dengan dia punya iOS. Hang lah. In fact, in fact, lab, tak boleh nak buka langsung. Nampak tak? So sama dengan benda lain. Laptop ke, desktop ke, ada ke yang masih pakai pakai Windows XP? ataupun Windows ME. Mana ada? Sekarang dah pakai Windows 10. Windows 7 and above. 7 or 10. So kalau awak pakai Windows XP yang lama punya tu, Windows XP kan. Ah, ha, itu tu zaman-zaman air -zaman sekolah rendah kot Windows XP tu. Memang tak boleh lah. So mana-mana laptop pun tak boleh nak masuk. Even apa, apa, you nak buka apa? Nak buka Microsoft Word pun dah tak boleh sebab tak compatible. Nak tak nak, you kena lupuskan laptop tersebut. Ha, macam tu lah. So because of why? Because of new technological advancement. Okay. Passage of time pun sama. When asset falls in value as time goes by. Maksudnya dah out of date lah sama juga. Okay. Obsolescence and passage of time lebih kurang sama. Next, kalau kita tengok dekat dalam textbook ada physical factor. Physical factor for example floods, dampness or excessive heat or cold may make a non-current asset to lose its value. So kalau kita kat Malaysia ni memang kita familiar dengan flood lah kan. Excessive heat tu kurang sikit lah. Ataupun excess cool. Kita tak ada musim sejuk yang melampau kat sini. Okay, yang kereta banyak adalah flood ataupun dampness. So flood lah especially kan, for those yang duduk dekat Kelantan, Terengganu sekarang ni, tengah sibuk banji. So kereta ada yang kereta sampai kena tenggelam air. Kereta kalau kena tenggelam air, memang you tak boleh nak buat apa. You kena pergi hantar workshop, engine kena keluarkan, you kena cuci balik semua. So benda tu macam orang kata you buat major overhaul. So bila kereta tu dah kena buat major overhaul for sure nilai pasaran dia dah jatuh. Uh, okay. Due to this lah physical factor. Okay. Next apa lagi? Depletion. Depletion means fall in the value of an asset basically land due to extraction of raw material from it. So depletion ni bila you ada asset dalam bentuk tanah dalam bentuk uh, apa, apa nak panggil lombong, lombong arang batu ke, uh, lombong biji timah ke, lombong emas ke, apa-apa sajalah Mines kan, mine Ataupun you ada petrol kan, so you extract the petrol or you you extract the timber. Timber pun boleh juga. Timber tu apa, kayu balak lah. Okay, extract the timber from the forest. So itu kita panggil sebagai depletion. Okay, next inadequacy when asset can no longer cater for the growing demand perhaps due to its size. Or maybe dulu you ada buat baking. Okay, you buat baking, you cuma ada oven yang kecil saja. Tapi bila makin lama, makin banyak demand kan, customer semua nak you punya cake. So, you terpaksa expand more, terpaksa beli oven yang lebih besar. Jadi oven yang kecil tu dah tak boleh pakai dah sebab terlalu kecil. Tak boleh nak cater the demand. So this is in adequacy. Okay. And then in your textbook D. You can see, see D, deflection of time. That is when certain assets such as patents and copyright have a fixed limit of ownership. So ini berkaitan dengan you punya intangible non-current asset. Okay, deflection of time. So these are all the causes of depreciation that you can uh, see selalu dekat dengan kita adalah wear and tear and obsolescence lah selalunya or physical factor yang lain tu macam depletion ni banyaknya organisation lah okay right so selalunya bahagian sebahagian uh, teori ni dia keluar dekat dekat, dekat objektif okay multiple choice question so kena nak tak nak kena tahu juga okay right now let's go to the uh, factors to be considered. Okay, sebelum kita tengok original, let's go to the factors to be considered in determining depreciation. Okay. So the following factors should be considered in determining the depreciation expenses. A sorry. Right. Cost of the non-current assets which includes purchase price, transportation cost, insurance on the purchase, taxes on the purchase, installation cost and other costs incurred to bring the asset to its use and location. So these are all capital expenditure. Okay, A1 sampai A6 itu adalah semuanya adalah capital expenditure. B, the useful life of the asset. Okay, tempo jangka masa hayat aset tersebut. So siapa yang tetapkan? Actually, board of directors yang tetapkan the useful life of the asset depends on the standard given in by the uh, by the MFRS lah, by the governing body. Okay. And then six, uh, C, scrap value or salvage value or residual value of the asset. Scrap value tu apa? Scrap value tu adalah dia punya harga scrap. Apa benda harga scrap ni. Harga scrap ni dalam dalam bahasa kasarnya harga timbang kati. Meaning to say, at the end of its useful life, so how much is the value of those asset? Pada penghujung jangka hayat dia, so berapa sebenarnya nilai pasaran dia? Ada yang RM1, ada yang RM2, uh, contohnya. Okay, All right? So that will be the factors to be considered in determining depreciation. Okay, so as you can see in front of you right now in your slide is the journal entry to record the depreciation. So only one journal entry, yang paling penting lah kalau dia tengok dekat 10.7 tu dia ada tiga. Okay. Kalau dia tengok A, upon non-current asset acquisition. B, depreciation expense for the month or year and C, close depreciation. Okay. Dia lebih fokus pada B. Skor B itu yang lebih penting. So D, debit depreciation account and credit accumulated depreciation. So effect dia adalah apa, deposition, when you debit depreciation account means your expenses will increase when you credit accumulated depreciation means your asset value will decrease so that will be the effects and journal Alright. so itu adalah dia punya journal entry okay so ni ledgernya lah provision for depreciation and allow accumulated for depreciation adalah benda yang sama cuma sekarang kita tak dah tak, tak pakai nama provision kita menggunakan nama accumulated depreciation okay So, you akan debit depreciation amount, you akan credit account accumulated accumulated depreciation amount. Okay, so then dia akan ada balance CD. So, this balance CD kita akan hantar ke statement of financial position. So, later on nanti I akan tunjuk. Lah. Okay, now. So, ini adalah capital and revenue expenditure. this one uh, kita dah habis cover on chapter 6 that I uh, ask you to read on your own. Okay, so I skip this one. Now let's proceed to the methods of calculating depreciation. You can refer to page 136 under 10.6. Okay? Now, there are several methods of providing for depreciation expense. So the common methods are straight line method and reducing balance method. Okay? So I already uh, put it in the in a table here so uh, side by side so that you can see the difference. Now, first of all in terms of explanation. Now, let's look at the explanation for straight line method. So for straight line method, so the amount of depreciation for each accounting period will be the same. Sebab itu namanya straight line, satu line yang sama. This you say, your depreciation from one year to another year will be similar. So you will see the trend later on bila kita buat latihan you akan nampak. Okay, so how can you calculate depreciation using straight line method? So you have two formula. The first one using cost minus scrap value divide by useful life so ini adalah first method Okay. find the cost minus the scrap value divide by the useful life all of the uh, content that you need will be provided in the in the question so you just ambil dan gantikan saja then find the amount Okay. the second method will be using the depreciation percentage oh using the depreciation percentage ah eh? ini Alright. So, depreciation ratio or depreciation percentage times the depreciable amount. Depreciable amount tu apa? Ni lah. Cost minus scrap value. Ini kita bagi sebagai depreciable value ataupun depreciable amount. Okay. Cost tolak scrap value kali dengan berapa persen. Percentage ni pun akan diberi dalam soalan selalunya. Okay. So, that will be straight line method. For reducing balance method, apa beza dia? Is that a greater amount of being depreciation is being charged in the early accounting years and smaller amount in the later accounting years. Meaning to say for the first year depreciation amount dia akan tinggi amount depreciation itu. Then when you continue with the following years, tahun kedua, tahun ketiga dan seterusnya nilai dia akan menurun. If I can show you in term of graph kan kalau kita tengok graph so ni adalah paksi x, paksi y, ni paksi x. So, so kalau straight line method So dia punya katalah ni depreciation value dalam RM ini adalah years tahun kan year 1 year 2 year 3 so depreciation amount dia for straight method sama aje set line kalau 10000 10000 lah setiap tahun kalau 5000 5000 lah setiap tahun whereby for reducing balance method okey dia macam mana so katalah ni depreciation depreciation amount okey ini adalah years dia So, year 1, year 2, year 3. Okay. So, depreciation for reducing balance method at first year dia akan start pada amount yang sangat tinggi. So, dia akan lama-lama menurun. So, why nama dia reducing balance method? Okay. Alright. So, how can you calculate depreciation expenses using reducing balance method? Okay. Dia cuma ada satu method saja. So, percentage times the net book value or carrying value. Ada buku panggil carrying value. Okey, nama lain dia adalah carrying, oh, carrying value. Salah eh, je carrying tu. Okay. Carrying value. So how can you calculate your carrying value? Okay. Carrying value adalah cost of the asset minus the accumulated depreciation for previous year. Tolak dengan susuk nilai terkumpul daripada tahun yang sebelumnya. Okay. Cost tolak susuk nilai terkumpul pada tahun yang sebelumnya. So dia ada cuma satu method sahaja. Okay. Now let's look at some example. Okay. Example one. Ali purchase a motor van costing 45000 ringgit on credit. So the estimated useful life of the van is 8 years. At the end of 8 years the scrap value of the van is 5000 ringgit. Okay so semua data yang you perlukan dah ada. So you have the cost amount here. Ini adalah cost dia. Okay. So this will be the useful life. Okay, estimated useful life. Dan ini adalah dia punya scrap value. Alright. Okay, so useful life dia adalah 8, 8 years. So scrap value will be 5,000 years. So how can you calculate the depreciation for motor van for Ali? Using the first method lah you cannot using the second method. You tengok eh, kalau tadi example, uh, kalau kita tengok table just now, so table set line method ni ada dua kan method formula dia. So method sa formula satu ke formula dua. So kalau kita tengok information yang kita ada, kita ada informasi berkaitan cost, scrap value dan useful life. Tapi kita tak ada information pasal percentage. So meaning to say you tak boleh gunakan formula nombor dua. You kena gunakan formula, formula nombor satu. So now let's look. Okay, so 45,000 cost minus the scrap value to find the depreciable amount divide with the useful life 8 years then you get the depreciation 5,000 ringgit. So this 5,000 ringgit kita akan hantar ke SOPL dalam expenses. Okay, we will put them under operating expenses. Okay. Alright, so here will be the journal lah first kita record yang kita beli tadi lah motor van you purchase Ali purchase motor van on credit so ni lah dia debit motor van credit creditor ataupun payable kemudian ada depreciation expenses 5000 just now I dah tunjukkan journalnya so debit depreciation credit accumulated depreciation that's all Okay, fine. Right. So, example satu berkaitan straight line method using first formula. Okay. Yang ini adalah reducing balance method. Let's look at example. So Salim purchase office office machine costing 24,000 on 1st Jan 2004. So the owner decided to depreciate the machine of 10% per annum. Per annum tu apa? Per annum maksudnya per year lah, annually setahun. So cost dia adalah 24,000, depreciation rate really dia adalah 10%. So, decided to depreciate using reducing balance method. Okay, so kita kena calculate untuk 3 tahun. 2004, 2005, and 2006. Okay, now, now let's calculate. So, using reducing balance method, kita dah tahu formula dia apa. Formula dia adalah percentage kali cost tolak accumulated depreciation. Okay. So, for 2004, First year kan, tahun yang pertama. So, 10% kali 24,000 sebab accumulated depreciation tahun lepas tak ada, kosong. Jadi, kita ambil kos sahajalah. So, 10% times 24,000. So, need to say your depreciation is 2,400 ringgit. Okay. Depreciation for 2,004 is 2,400 ringgit. So, at the end, your accumulated depreciation untuk 2004 adalah RM 2400. Okey. Yang ini apa? Yang ini accumulated depreciation awal tahun. Maksudnya tahun 2003 punya. Ada tak tahun 2003? Tak ada because dia baru beli 2004. Jadi kosong. Yang ini ada, accumulated depreciation 2004 sebab apa? Sebab dia dah gunakan dah. Inilah dia. So untuk tahun pertama nilai depreciation dan accumulated depreciation akan menjadi nilai yang sama. So, 2004, 2004. Okay. Next, depreciation for 2005. You are still using the same formula. Like ini, ya, eh? formula ni. So, 10% times 24,000 minus accumulated depreciation previous year. Ada tak accumulated depreciation previous year? Tengok 2004. Ada tak? Ada. Ini dia. So, that's why you nampak kat sini. 24,000 adalah cost. Tolak 2400, ini adalah accumulated depreciation pada tahun lepas 2004. Dapat. That's why you dapat 2160. So this will be the depreciation for 2005. Okay. How much is the accumulated depreciation for 2005? So kita kena campur accumulated depreciation pada 2004 dengan depreciation tahun itu. Okey, dapat? So accumulated depreciation tahun lepas berapa? RM2,400 Campur dengan depreciation pada tahun semasa berapa? 2160. So yang akan dapat accumulated depreciation for 2005 adalah 4560. Uh, yeah. Betul kan? Betul. Okey. Tahun yang ketiga. Okey, tahun ketiga adalah tahun 2006. So sama, masih method yang sama. 10% kali, okay, cost tolak accumulated depreciation. So kat sini dia tolak satu-satu, nampak? 24,000 tolak 1,400 24 tolak 2,160. You boleh gantikan ni. Macam mana nak gantikan? Tolak je 24,000 tolak 4,560. Sama juga. So ini adalah accumulated depreciation previous year. Tahun lepas kan? Tahun lepas 2005 lah. Berapa? Ni nilai dia, nampak? Sama. So times 10%, you get 1,944. So what will be the accumulated depreciation for 2006? So you kena campurkan lah tahun lepas punya accumulated depreciation campur tahun semasa depreciation. So you akan dapat berapa tu? 4, 5, 6 6, 5, 0, 4 5, 0, 4 Yes. Hmm, okay, dapat. Okay, itu ah, dia punya jurnal lah. Tak payah tengok jurnal dia lah. Tak payah ni dia dulu. Okay. So what do you mean by reducing balance method tu? You tengok depreciation dia. Okay, now focus kepada depreciation dia. I gunakan pen warna lain maybe. Warna purple lah. Okay. Tengok, starting year one. Year one dia adalah 2004 ni. Nilainya 2400. Dia start dengan 2004. Tengok dulu, tahun yang kedua, dia dah jatuh sikit. Tahun yang ketiga, dia jatuh lagi. So sebab itu, graf dia, I tunjuk tadi, menurun. Dia start dengan 2400 kat sini. Kemudian dia turun 2016, 2160, kemudian dia turun lagi 1944. Ha, nilai depreciation dia setiap tahun sama tetapi we use uh, state line method tahun setiap tahun sama that's why you can calculate sekali je macam ni because the next following year pun sama juga masih sama juga okay got it? dapat? now any question so far? ada soalan nak tanya? in term of calculating the depreciation using both method. Maksudnya still so yang uh, yang method number one tu kan, yang first tu, mm -hmm. setiap tahun nilai dia sama je macam gitu kan? Yes, yeah, setiap tahun nilai dia sama je. Kalau setahun tu lima ribu, tahun depan lima ribu, tahun yang ketiga pun lima ribu juga. Uh, faham, faham. Understand? Sebab apa dia jadi macam tu? Sebab you tak perlu tolak accumulated depreciation. Hmm, okay. Ha, ah, okey. Kalau you perasan, accumulated depreciation daripada tahun pertama sampai tahun ketiga bertambah. Ini apa-apa accumulated depreciation pada awal tahun kosong kan? Kosong. Nampak dia tak tolak apa-apa. Untuk 2005, dia dah tolak 2400. Tolak, untuk 2006, dia dah tolak lagi. 4560. Nanti sampai tahun yang ke-8, kan dia 8 tahun. 20 tahun ni 10%. Okay. 10% maksudnya lebih kurang dalam 10 tahun. 10 years. Lebih kurang lah useful life dia. Okay. Bila sampai tahun tahun yang ke-10. Tahun yang ke-10 maksudnya tahun 2014 lah. Bila sampai ke tahun 2014 nanti, bila you cuba calculate kan depreciation untuk tahun 2014, you akan nampak cost dia sama nilai dengan accumulated depreciation. Kalau ini 24,000, accumulated depreciation dia pun lebih kurang sama. Mungkin dalam 23, mungkin dalam 23,900 uh, 90 contohnya lah. So baki dia tinggal RM10 je faham, faham, faham. Ha, ah, nampak tak? So lama-lama depreciation tu tinggal kosong dah tak ada nilai. Sebab apa bila kita tengok graf, now kalau kita tengok graf lama-lama graf ni pergi mana? Kalau kita turunkan ke bawah lagi. Okay, ke bawah lagi. Dia akan intersect dengan dengan ni kan? So ni berapa ni? Kosong, betul tak? Dia takkan jadi negatif. Mana boleh negatif? Deep expenses tak boleh negatif. So maksudnya lama kelamaan nilai dia akan jadi kosong. Depreciation ni akan lama nilainya akan jadi kosong. Pada penghujung tahun dia. Understand? Dapat? Dapat. Right. Okay good. Okay ada lagi soalan lain? Ada? Tak ada. Okay tak apa kita okay. cuba proceed. Okay ini dia punya jurnal lah. Jurnal tak ada masalah sangat. Okay kita tengok yang ini. The company bought a machine on 1st February 2009 for RM10,000 by cheque. So the machine is estimated to last for 5 years the accounting year end of the company is at 31 December. So using the straight line method, calculate the depreciation expenses if the estimated scrap value of the machine is 1,000 ringgit. Okay, so you dah ada apa? You ada uh, cost dia, you ada useful life, then you ada scrap value. So depreciation dia setahun berapa? Untuk 2009 tu setahun kita calculate macam biasa sajalah. So cost 10,000 minus 1,000 bahagi dengan 5. Dan berapa yang dapat ni? 1,800 eh? 1,800 per year. Per annum. Okay, now sometimes ada soalan dia minta apa? Dia minta you calculate depreciation per month yang you calculate ini, yang you calculate this one adalah depreciation per year. Ni, per annum, per year. Kalau per month macam mana nak buat? So per month you kena tengok bila you beli oh. aset tersebut. Faham tak? You tak boleh ambil RM1,800 sebab kalau melainkan you dah guna aset tu genap 12 bulan. Okay. Tapi kalau soalan minta you calculate depreciation monthly, so you kena tengok bila you beli aset tersebut. For example, in this question, dia beli bila? 1 Februari, kan? So, 1 hari bulan 2 sampai 31 hari bulan 12. You mm -hmm. ada 11 bulan kat sini, kan? Mm-hmm. 11. Betul? Yes. Jadi, kita kena pecahkan dia. So, the so depreciation dia untuk 2009 kalau ikut sebenarnya adalah berapa? 1,800 x 11 x 12. Baru dapat nilai yang sebenarnya. Okey. Yang ini adalah pilihan. Certain organisation dia tak nak pening kepala. Dia ambil setahun je. Walaupun dia guna asset tu masa tu tak cukup setahun. Macam kes ni lah. Tak cukup setahun sebab 12 bulan kan. Ini baru 11 bulan. Ada ada organisation dia sangat apa kata rigid. Dia sangat enak, dia nak accuracy. Dia nak tepat. Dia nak nilai yang tepat. Jadi bila nak nilai yang betul-betul tepat dia ambil bulan lah untuk tahun 2009 lah bila tahun masuk 2010 dah cukup setahun tak ada masalah. Ha, itu saja yang akan menyebabkan nilai dia tak sama kalau straight line method ini. Ha, kalau dia beli pada pertengahan tahun, ha, So nilai nilai pertama, nilai tahun untuk tahun pertama tu tak akan sama dengan nilai depreciation pada tahun yang seterusnya sebab penggunaannya tak cukup setahun. But as far as I'm concerned, bila I go through balik soalan past exam question you so far tak pernah alahai jumpa soalan tu they ask student to calculate depreciation monthly, kebanyakannya dia permudahkan student, dia minta student calculate per year sahaja, tak kisahlah regardless of when they acquire or when they purchase the new asset so they still minta setahun, walaupun dia beli pada bulan 12 dan account berakhir pada bulan 12 juga so they still minta you calculate per year, so per month ni So far, saya tak pernah jumpa lagi lah. Tapi memang ada. In real life, yes. Ada ada, ada organisasi yang menggunakan. Okay. Dapat? Okay. Okay. Right. So, now let's go to example here. Okay. Yang ini adalah soalan past exam question daripada soalan June 2019. So, soalan June 2019. So, if you have The question you can uh, use it, buka soalan tu kalau you ada dalam bentuk hard copy lah. Okay, kalau ada dalam soft copy then you still boleh guna juga. Okay, boleh guna, buka soalan I think nama company tu, nama syarikat, apa, perniagaan tu adalah Electric, apa uh, entah nama something. Okay, soalan part B, question 3. Kalau I tak silap adalah June 2019 eh. Soalan June 2019. Soalan part B question 3. Okay. So ini adalah uh, I dah snapshot. Eh. Snapshot daripada soalan dalam PDF. Okay, ini adalah sebahagian daripada trial balance dia. Dan dia ada additional information nombor 7. Uh, additional information yang berkaitan dengan chapter kita ni adalah additional information number no. 7. Okay, now. So when you look at this, you, you ada nampak dia ada tiga jenis asset which consists of land, motor vehicle and office equipment. Okay, now sekali dengan dia punya cost, uh, ni adalah cost value dia, ni adalah cost amount dia. Okay, ni adalah cost. Oh, sorry. So next dia ada bagi accumulated depreciation as as first gen 2018. Motor vehicle equipment. So meaning to say land dia tak depreciate lah memang selalunya land and building dia tak susut nilai because why? sebab nilai tanah dan nilai bangunan selalunya saban tahun akan meningkat berbeza dengan aset-aset yang lain aset-aset yang lain saban tahun nilai dia makin lama makin turun memang begitu because of the economic structure dunia memang begitulah okay. So that's why you nampak accumulated depreciation hanya motor vehicle and equipment. So ini adalah accumulated depreciation pada awal tahun. Nampak as at 1st January. account ini dah ada December 2018. Okay so accumulated depreciation ini adalah accumulated pada awal tahun. So kita boleh katakan sebagai BD lah. Okay dapat. Alright. Now let's look at the additional information. So number seven, depreciation is to provided as follow. So motor vehicle 10% on straight line method. Now sometimes dia tak gunakan straight away ayat macam ni. Ini kira mudah lah ni. Kadang-kadang dia tak kata on straight line method. Dia kata apa? On cost. Ha, kalau you jumpa perkataan on cost, itu maksudnya you kena calculate depreciation using straight line method. Kalau reducing balance method, okay, sometimes dia bagi straight forward. 7% on reducing balance method. Or oh, sometimes dia gunakan ayat lain. Dia kata apa? On book value ataupun on carrying value. Okay, so ini semua adalah indikator ataupun hint kepada pelajar yang mengatakan in, you kena calculate depreciation tersebut menggunakan reducing balance method. Okay, faham? Dapat ya? Eh? Okay, now let's calculate depreciation for motor vehicle dulu. So, depreciation for motor vehicle. So, tengok working dia lah. Macam mana kita nak calculate dia? Okey, katalah ini adalah kita punya workings. Untuk depreciation motor vehicle. Okey. So, since we have 10%, maksudnya kita ada dalam percentage, so kita akan gunakan formula nombor 2 lah. Kita tak boleh gunakan formula nombor 1 sebab formula nombor 1, you need to have your scrap value and useful life. So, dalam soalan dia tak bagi useful life tapi dia dah bagi percentage. So this is obvious that you need to use the second method. Second method or second formula So Second formula in uh, straight line method. Okay yang mana formulanya adalah percentage kali dengan cost tolak scrap value. Now ada tak scrap value diberi? bagi? Tak bagi. So maksudnya kita assume scrap value adalah kosong. Okay so percentage nya adalah 10%. Kali dengan cost. Berapa cost dia tengok dekat motor vehicle. Costnya adalah RM96,000. So RM96,000. Jadi awak akan dapat RM9,600. Oh sorry. Okay dapat. So ini adalah nilai depreciation you. Untuk motor vehicle. So meaning to say nilai ini nanti mana kita hantar dia kita akan hantar di kepada dua tempat. Yang pertama, kita akan hantar ke SOPL di dalam aku, uh, uh, expenses, Wait, dalam expenses. Satu tempat lagi kita akan hantar ke statement of financial position di dalam mana dalam non current asset di bahagian accumulated depreciation. accumulated depreciation. So kita kena campur lah. Depreciation tahun ini campur dengan accumulated depreciation awal tahun. Berapa awal tahun? 38,400. So inilah nilai dia nanti kita nak akan hantar. So 38,400 yang BD tadi. Okay. Campur dengan calculation yang you dah buat just now. 9,600. So berapa you dapat ni? Sembilan empat puluh lapan. Empat puluh lapan ribu kan? 48, Betul. Okey. Empat puluh lapan ribu. So nilai empat puluh lapan ribu ini kita akan letak di dalam accumulated depreciation. Okey. So when we want to prepare the statement of profit or loss. Okey. Let's see. I buka lah statement of profit or loss. <laughs> okay so selepas you masukkan your sales, your cost of sale and other income so you sampai ke bahagian operating expenses then you letaklah you punya depreciation on motor vehicle. Jangan combine ya. Depreciation expenses ni tak boleh combine. Apa maksud I tak boleh combine? Maksudnya kalau depreciation of motor vehicle motor vehicle saja. Kalau depreciation for furniture furniture kalau depreciation for office equipment, office equipment. Don't combine everything under one heading. Tak boleh. Okay, so depreciation on motor vehicle, RM9,600, put RM9,600. That's all. Kemudian dalam statement of financial position, okay, kalau siapa yang ada buat soalan uh, problems, kan ada idea minta you buat kan soalan chapter 7 yang you kena hantar tu. Okay, Ha, ada yang rajin dia buat soalan nombor 6. So bila dia buat soalan nombor 6 dia akan nampak benda ni. Because soalan nombor 6 adalah satu-satunya soalan yang ada accumulated depreciation. Ha, tapi tak ramai pun yang buat. Kebanyakannya nak ambil jalan mudah buat nombor 1 dengan nombor 2. Bukan nombor 2 satu dengan nombor 1 nombor nombor atau nombor 2. Ha, sebab apa? Sebab sikit je nak kena buat. So again I pernah cakap belum ni, kalau you buat sikit, sikitlah ilmu you dapat you buat banyak, banyaklah ilmu you dapat. Jadi bila you buat semua si, satu ataupun nombor dua, you memang tak akan nampak apa benda yang I nak cakap sekarang. Sebab dia tak buat yang lain-lain, melainkan dia ada buat yang lain-lain lah, mungkin dia tak hantar kan. Ha, ah, okay. Tapi kalau dia buat, dia <tuh tuh> akan nampak. When you prepare your statement of financial position, dalam kolom NCA, dia ada tiga kolom kan? Apa kolom yang pertama? Ha, ah. Apa agaknya kolam yang pertama tu? Apa nama dia? Dan current asset. Yalah, dia ada tiga kolam kat situ. Apa kolam yang pertama ni? Apa nama cost. kolam? Apa dia? Cost. Oh. Cost. Kolam cost. Kolam yang tengah? Accumulated. depreciation. Yes, kolam accumulated depreciation. Kolam yang terakhir? Carrying amount. Carrying carrying amount ataupun carrying value. Ha, okey. So, itu sebab form dia. So kalau you, you, buat memang you akan nampak. And especially soalan nombor dalam you punya Problems chapter 7 tu. Okey, now kita nak record macam mana ni? Okey, first kita masukkan motor vehicle dulu. Particular dia. Okey, record dia punya cost. Cost dia adalah sama dalam try balance tadi. So tengok balik try balance berapa nilai cost? 96. So ambil 96,000 tersebut masuk dalam statement you. 96. Okey. Nilai accumulated depreciation yang kita akan masukkan dalam statement of financial position ni adalah nilai CD. Yang mana nilai CD? Okey. Kita tak boleh ambil daripada trial balance because trial balance adalah BD. Maksudnya CD yang mana? CD yang you dah campurkan dengan depreciation tadi. So inilah dia nilai CD. Okey, ambil nilai tu 48,000 letak kat bahagian statement of financial position. Okay. Now, calculate your carrying amount. Macam mana nak calculate carrying amount? Carrying amount tadi I dah bagi tahu adalah cost tolak accumulated depreciation. So, you akan dapat carrying amount. Okay. So, tolakkanlah. 98 tolak 48, you dapat 48 balik kan? Uh Betul. -uh, so. Balik. Hmm. Okay. So, that will be the carrying amount for the motor vehicle. Maksudnya itu adalah nilai semasa motor vehicle tersebut, 48,000. So kalau you nak jual, you kena jual lebih tinggi daripada itu. Kalau you jual below dan 48,000, you rugilah. Sebab nilai semasa dia adalah 48,000. Jadi kalau you nak untung, you kena jual 50 ke 51 ke dapatlah untung 2 ke ataupun 3,000. Ha, sebab tu adanya benda ni. Okay. Next kita pergi kepada uh, office equipment. Okay. Office equipment Cost dia adalah RM25,000. Okay, I pergi kepada kat sini lah. Okay, buat working kat sini ya. So, office equipment pula. Okay. So, cost dia tadi berapa? RM20,000. Sorry, I dah terlupa dah. RM25,000 ha. dan accumulated dia adalah RM58,900. Okay. So, costnya adalah RM25,000. Accumulated depreciation PD 2890 kan? Betul kan? Balik. Oh, saya 5890. Sorry, sorry. Silap. 5890. Okey, kepada. So 5890. So dia punya rate dia adalah 7%. Betul? Okay, now calculate the depreciation for office equipment. So, using the formula lah, 7% times cost minus accumulated depreciation. So, means 7% kali, oh, salah-salah, sekejap ni, apa hal dia tu sekeluar ni? Sekejap eh kelas. Ini sensitif betul benda ni? Oh, mana yang dia punya slide tadi? Belakang lagi, belakang lagi. Okay, Oh, okay, this one. Okay, so cost RM25,000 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 rm Okey, so tolakkan 25,000 tu dapat apa-apa? Okay. Tak dengar, tak dengar. Kuat sikit. 19110. 19110. Okey, thank you. Okey, time 7%. 1337.7. 1377.7. 0.7. okey kita bundarkan lebih kurang 3, dalam satu tujuh. Lapan lah. Satu tujuh. tiga tujuh. Tiga tujuh ke tujuh tujuh? Tiga tiga tujuh. Okey okey sorry sorry. Satu tiga tiga tujuh okey. Satu tiga tiga tujuh kan? Betul? Yes. So ha. kita bundarkanlah lah satu tiga tiga lapan tak payahlah ambil tujuh puluh sen tu. Okey so, so this will be the value of depreciation for office equipment during the year. So again, apa kita akan buat dengan amount tersebut? So amount ini yang pertama, method dia sama je lah cara dia. Hantar ke SOPN, letak di bawah expenses. Yang kedua, hantar ke statement of financial position, letak di bawah NCA, non-current asset, di dalam accumulated depreciation. Okay, so berapa nilai accumulated depreciation yang kita kena masukkan? So berapa previous year accumulated depreciation BD? 5890. Campur dengan depreciation pada tahun semasa, 1338. So berapa ni campurkan? How much you get? 6? Oh, 7. 7 kot. 7. 7, 2, 2, 8. 2? 2, 8. 7228. Yes. Betul. 7228. Okay. Good. Alright. So semua dah ada? Oh. Alright. So kita akan masukkan dalam kedua-dua statement lah. Okay. First kita akan masuk dalam expenses dulu. SOPL. Okay. Patah balik kepada SOPL kita tadi. Okay. Kat sini. So DP session on oh. office equipment. So nilainya 1, 3, 3, 8. Nah, sambung je. Jangan combine. Ingat, saya kata tak boleh combine. Asingkan dia. Because satu adalah untuk motor vehicle, satu untuk office equipment. Okay. Okay. Next, your NCA, your statement of financial position. Office. Yang inilah. Okay. Kita nak masukkan this one. Okay. So first of all, <laughs> masukkan dia punya cost dulu. Cost. So office equipment. So berapa cost dia tadi? Masibat azim. Apa kos dia tadi? RM20,000. RM25,000. Oh, okay. So RM25,000. Accumulated depreciation dia? Astaghfirullahaladzim. RM7,228. Okay. RM7,228. Hmm. Kenapa saya punya ni terlalu sensitif sangat sekejap eh? Sejak ganas-ganas <laughs> dengan dia memanglah. Yelah, jangan marah. Saya <laughs> dah cuba lembut habis ni ha. Dia terlalu sensitif. Okay. Ah, tujuh dua dua lapan. Okey tolakkan berapa? Tujuh belas ribu tujuh ratus tujuh puluh dua. Lagi tujuh belas? Tujuh belas ribu tujuh ratus tujuh puluh dua. Tujuh belas ribu tujuh ratus tujuh puluh dua. Okey done. Tengok dia ni lagi. Okey. Oh mana tadi? Okey so siap. <laughs> kita siap dah punya adjustment on depreciation. So begini je. Tak payah buka tick account. Okay, no need to open tick account. In fact, in your final exam tu kalau you tengok past exam question, you dia tak minta you buka tick account. Tapi journal you still kena tahu. Okay, kalau tak guna kalau you tak tahu journal tapi you buka tick account. Dia kena tahu journal baru boleh buka tick account. So, journal tu yang paling penting. Okay, now ada student when they prepare dia punya statement, macam saya katalah sebelum-sebelum ni, dia suka buat workings begini. So dia buat working macam ni ke ataupun dia buat working macam ikut dia lah Sometimes ada yang dia nak cepat So apa dia nak buat, apa dia buat selalunya, dia buat working tu kat sini Dalam dia punya statement tu, dia terus buat working dia For example kan contohnya macam tadi Haa kat sini dia buat working dia uh, untuk uh, motor vehicle mm -hmm. Haa dia terus buat kat sini, 10% Kali RM96,000, ha, dia terus buat kat situ Ha, boleh juga. Tak ada salah pun. Yang penting jawapan ni you dapat. Ha, dapat. Dua tick kat situ. Ha, okay. So, samalah juga dengan office equipment pun sama juga. So, working tu dia buat kat dalam asset statement pun boleh juga. Tak ada masalah. Hmm. Okay. Alright. Any question so far? Ada soalan nak tanya? Kelas okay. ada soalan nak tanya? Tak ada. Boleh faham? Okay. Okay. So now means that kita dah boleh buat satu set soalan yang lengkap dalam you punya past exam question. Okay, with adjustment. Okay. Right, for example, okay, I keluar dulu sekejap daripada sini. This one. I gunakan soalan yang I ada. I ada soalan June 2019 sekarang. So maybe kalau you ada dengan you, you boleh buka lah. Okay, sekejap eh. I share slide ni. I share slide I share soalan ni dengan you. Sekejap. Kalau ada yang tak faham, tanya ya. Jangan diam je. So, I tak tahu you faham ke, you tak faham ke. Okey. now. Sekejap, eh. Mungkin dia ambil masa sikit dia display pada you. Kalau dah nampak, cakap dah nampak, eh. Okey. Dah. Okay, yeah. ah, yeah, okey, good. Baik, right, so kita tengok pergi kepada soalan nombor tiga. Soalan nombor tiga. Hmm. Baik, soalan. Soalan 4B, question 3. Ah, okay ni, electro enterprise. So soalan yang sama yang I, I snapshot letak dalam slide tadi sebenarnya electro enterprise ni okey so kalau you tengok dia dah bagi kita a full set of trial balance ni okay, kalau you tengoklah daripada atas ni sampai bawah ni semua adalah trial balance sudah ni complete set tapi tak update. Okey, tengok additional information. So semua additional information ni kita dah boleh buat since kita dah belajar semua additional information uh, adjustment yang sepatutnya. Okey, tengok nombor satu. Nombor satu ni apa? Number one, inventories as at 31 December 2018 were valued at 28,500 ringgit. So what do you mean about this additional information? Pasal apa ni nombor satu ni? Inventory akhir. Yes, this is closing inventory where you need to record or use this information when you want to prepare your profit or loss and financial position. Mm -hmm. Okay, sekali you kena masukkan dekat mana? Dekat you punya cost of sale kan? You punya closing inventory ni. Satu lagi you kena masuk dalam statement of financial position di bawah current asset mm so, Bila you ada uh, kertas you tulis lah dekat dalam soalan you ni Sebab tu I suka kalau pelajar tu dia ada hard copy So bila hard copy dia senang nak conting dalam soalan ni Ada Otherwise you kena conting dekat kertas kertas kosong lah Untuk workings kan Okay fine Kemudian nombor dua, nombor dua ni apa? So bila I cakap ni you jot down lah Tulis apa benda nanti you on bila dah habis kelas Ambil masa sikit besok cuti kan ha, Boleh dia pun cuba buat Okay, nombor dua ni apa? Nombor dua, fixed deposit account. I tak boleh nak tulis sebab ini adalah PDF. So, I punya PDF ni yang free package ni yang tak boleh nak tulis. So, kalau I nak tulis, I kena subscribe. Okay, nombor dua, fixed deposit account was opened on 1st July 2018 and interest is at 5% per annum. No interest has been received during the year. So, ini adalah kita panggil sebagai satu contoh interest income, accrued interest income. Kenapa kita kata accrued interest income? Because dia kata jelas kat sini. No interest has been received. Sepatutnya dah dapat. Sebab apa? Sebab dia dah melaburkan duit dia dalam fixed deposit. Okay, syarikat ini atau perniagaan ini dah melabur duit dalam simpanan tetap bermula 1 Julai yang mana pulangan dia adalah 5% setahun. So tengok berapa duit yang dia simpan, kita tengok kat dalam trial balance lah. Ni, 5% fixed deposit, tengok berapa banyak duit yang dia simpan dalam simpanan tetap tu? RM50,000. Okay, so ini adalah duit simpanan dia. RM50,000. So you need to calculate interest receive dia. Kalau you tengok ada tak interest receive dekat dia punya credit? Tak ada kan? Dia ada capital, accumulated depreciation, this one is payable, ini loan, ini adalah sales dia, ini return in uh, outward, discount receive, commission receive and allowance for that. So tak ada, memang tak ada lah interest receive ataupun interest income. Meaning to say you kena calculate. Kena calculate berapa interest receive dia. So macam mana kita nak calculate? So ambil amount pokok dia Berapa amount pokok dia tadi dalam try balance tu? RM50,000 Okay kali dengan percentage dia 5% uh -huh. Then kali berapa bulan yang dia dah simpan Tengok dia start daripada bulan Julai kan So kena kira daripada bulan Julai sampai Disember berapa bulan So 7, 8, 9, 10, 11, 12 So kena kali 6 per 12 Dapat? Tengok. Dapat kan? Okay. Air laju sangat ke? Is it okay? Tak, 60-12 kan? Okay. Yes, yeah. okay. maksudnya dia punya workings dia adalah 50,000 kali 5% kali 6 per 12. Okay. Dapat? Okay. Dapat. okay. Then, berapa amount dia cuba rakyat okay. sekejap? 1250. 1250. Okey. That 1250 tu kat mana kita nak letak? 1250 tu you kena letak dua tempat. Yang pertama letak dalam statement of profit or loss di bawah other income. Okay. okay, masuk SOPL bawah other income. Kemudian yang kedua nak masuk kat mana? Masuk dekat statement of financial position. Now, recall balik kita punya chapter yang sebelum ni. Chapter berapa? Chapter 8 kan a and payment, a income nak letak kat mana? Ha, agak-agak ingat tak? Yok. Yep. Ha, tak ingat. Yok. Yep. Yok. Yep. Ha, kat mana ah, nak letak? Dekat ni set. Current asset, very good. So amount yang sama. So 1250 letak di bawah current asset sebagai accrued interest received. Okay. Dapat? Dapat. Okay, good. Itu nombor dua. Okay, tengok nombor tiga. Dia kata the owner took cash 10,000 and goods worth 8,000 for personal use. So apa benda ni? Uh, the owner tu. Jual wings, very good. So ini adalah draw wings. Okey, tengok dalam try balance nampak tak dia ada draw wings 580. So nilai ini tak masuk lagi yang draw wing yang baru dekat nombor 3 ni. Belum masuk lagi. Oh. Jadi you kena update. Sure, so, yes, kita kena tambahkan. So kena tambah berapa ribu ni? 1000 campur 89. 1000 kena campur dekat 580 ni. Okay. So later on bila you <laughs> masuk dekat you punya drawing, drawing you bukan lagi 580 tetapi 9580 Okay. Ha. So you ambil pensel, you tulis dekat sini, campur satu, campur lapan ribu. Campur seribu, campur lapan ribu. Okay, tapi dia kena double entry kan, saya kata. So kat mana you nak kena adjust satu lagi supaya dia balance? You dah campur dekat drawing. Mm -hmm. yep. Ha. kat mana nak buat? Kalau you masuk setiap ribu macam tu, sedepuk macam tu je, tanpa you update item-item lain, you takkan tak, akan balance nanti. Ha, ingat tak I punya general pasal drawing? Apa general dia? Debit, drawing, credit apa? Capital. Mana boleh dekat capital lah. Ha? Ini kalau depan I memang I ada campak je marker pen. Revenue. <laughs> ha, ha, lagi satu. Ha, memang kena campak lagi marker pen kat kepala. Jep, jep, jep. Ha. Uh... Dia kena debit drawing sebab you akan tambahkan kan tengok drawing dia sebelah mana sebelah debit. Jadi kena tambahkan drawing, debit drawing. Credit dia apa? moving credit, Account receivable. Again? Account receivable. Eh ni. Account receivable. Kau ramai tembak je eh. Bukan. Ha. Cuba tengok dia okay dia keluarkan apa ni? Contains duit. Oh, ini. Eh, asset. Bank, bank, bank. Bank pula. Ilah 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 cash nak tobacih cash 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 1000 jadi apa yang kena buat dengan punya cash tengok cash dia ada apa, apa kat sini 2470 kena apa nak kena buat kat sini tolak cash tolak tolak ni Cash tolak 1000 test tolak 2000 <coughs> apa dia tolak 1000 tolak 2000 saja kan dia ambil 1000 je cash ni ah, okay. okay so kalau the owner took goods 8000 ni nak tolak kat mana pula Capital. Pandai. Tolak, tolak, tolak. Pandai. Ha, ah, lagi satu. Pandai sangat. Nah, kat mana? Sales. Kat mana? Sales. Salah. Dekat purchases. Ni, purchases ni. 115600 ni tolak 8000. Hei. Ha. Ha. Sebab you keluarkan barang niaga you. So, bila you keluarkan barang niaga, tolak dekat purchases. Sebab you dah gunakan ni. Daripada RM115,000 ni, you guna untuk kegunaan peribadi. RM8,000. Keluarkan dia. Alright. Dapat? Dapat. Okey bagus. Next, nombor 4. Okay, tengok nombor 4. The loan from Bank Mewah was taken on 1st Jan 2018. No interest has been paid on this loan at the end of accounting period. Okay, kita nak check betul ke tak ada interest yang kita bayar. So, dia ada buat loan. Apa beza nombor empat dengan nombor dua? Nombor dua adalah interest received. Nombor empat adalah interest on loan. Yang mana interest itu you bayar. Okay. okay. Beza kan? Nombor dua adalah interest yang you dapat. Nombor empat adalah interest yang you kena bayar. Okay, so tengok dekat you punya try balance, you ada loan. Bukan 10% loan from bank mewah. So ini adalah pinjaman duit you, puluh 40000 Pinjaman pokoknya. Okay. okay, tengok expenses you ada tak interest on loan? Check betul ke dia kata ni? Dia ada insurance purchase, bank charges, rental, stationery, carriage, salary, utility, general expenses, advertising, that's all. So memang tak ada. Betul lah dia kata tu interest on loan tak ada. So bila tak ada maksudnya dia belum bayar. Tapi sepatutnya dia kena bayar. Yeah. So nombor empat ini yang kita namakan sebagai accrued expenses. Accrued. Okay. Perbelanjaan so, yang belum dibayar. So berapa agaknya interest dia? Yang sepatutnya dia kena bayar? Agak-agaknya. Uh, uh, darab dengan RM10,000 tu kan? Eh 10. Ada. Bukan bukan. Uh, tadi apa? RM40,000 darab dengan 10%. Betul. Betul. Okay. So ini adalah interest rate dia. 10% kali dengan RM40,000. Perlukah kita bahagi dengan berapa bulan? Tak ada. Tak ada sebab? Oh, sebab dia tak nyatakan. Apa pula dia tak eh, kan? dia nyatakan sebab dia sebab end of accounting period? Ha? Sebab tu. Oh. <laughs> sebab apa? Sebab dia kata interest has been paid. Bagi genap setahun? Sebab sebab macam mana dia tahu dia genap setahun? Sebab dari Januari sampai Disember. exactly. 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 Sebab dia ambil loan tu bila? Dia ambil loan tu 1 Januari. Jadi daripada 1 Januari sampai Disember kan genap sebulan. Genap oh. setahun. Jadi tak perlulah buat macam mana you buat interest tadi. Hmm, okay, faham. Faham. So, Yang kat ni kat start dia daripada Julai tengah tahun. Jadi you kena profit. Dia nama dia profit. Maksudnya ha. you kena pecahkan ikut bulan. Yang ni tak payah. Memang genap setah setahun. So tak perlu. Ambil je 10% kali 40,000. Jadi 4,000. 4,000 so, 4, tersebut first kena masuk dekat SOPL bawa expenses sebagai interest on loan. Expenses. Okay. okay. Yang kedua kena masuk kat mana? Accrued okay. expenses. So accrued expenses nak masuk kat mana ni? Current... current liability. Current liability. Liability. Exactly. Pandai. So masuk kat situ. So pergi current liability masukkan accrued interest on loan. Nilai yang sama. RM4,000. Okay. Okay. Dapat? Okay, okay. good. Kemudian allowance for doubtful debt were to be adjusted to 645. Nampak? Kita dah pernah discuss pasal benda ni. Okay, so dia tak bagi percentage yang mana you kena calculate allowance for doubtful debt tersebut. Tak payah. Ini dia dah bagi siap-siap. So ini adalah allowance for doubtful debt CD. Okay, 645 ni adalah allowance for doubtful debt CD. Sebab apa saya tahu ini CD? Sebab ada perkataan 2 ni. Maksudnya allowance for doubtful debt you diubah kepada 645 bukan naik sebanyak 645 tapi dikira change benda tu sebab benda yes. salah betul jadi you nak kena tahu perbezaan dia so bila kena tahu perbezaan dia you gunakan formula yang saya bagi Ingat tak apa formula dia nak tahu dia increase or decrease apa formula dia sekejap ha ha check balik tengok tengok you punya kitab balik ha apa formula dia I dah bagi formula kan daripada tick account tu I bagi bagi pemudahkan jadi formula nak tahu dia increase ataupun decrease ada uh, kalau increase uh -huh. a yeah. uh, uh, expenses expenses okey macam mana kita nak tahu dia increase ataupun decrease macam mana kita nak calculate dia ocd plus okey b d w o betul a uh, minus bd Tolak BD. Okay, very good. Now kalau you tengok dekat Addition Information tak ada BDWO. Ha uh -huh. Kan? So bdw nya adalah core kosong. Kosong. So now apa yang you ada, you ada CD dan you ada BD. Kat mana BD you? BD you dalam trial balance. Ni nampak ni. Allowance for DAFU Dep S at first gen. Nampak? Okay. 600. So tolakkan sahaja. Agak-agak so, berapa tu. So BD adalah 610, CD 645. Tolakkan je lah. So 35 kot, betul? Betul. betul. So in, uh, increase ke decrease? Increase. increase. Sebab dia positif kan? RM35. Yes. Jadi RM35 itu perlu you record kat dalam mana? Dalam expenses. Sebab dia naik. So dia okay. increase RM645. Okay so RM35. Perbezaan dia. So RM645 ni nak letak kat mana? RM645 ni kita akan hantar dalam current asset yang mana kita kena tolak daripada you punya account receivable. Okay, tolak daripada account receivable. Ha, tengok balik nota daripada chapter yang sebelum ni. Okay, ha, so jot down yang ni adalah CD. Ha, nanti you tulis. Okay. okay. Dapat. Okay, nombor enam. Number six, 25% of carriage expenses were inward. And the remainder were upward expenses. Okay, tengok dalam try balance you, ada tak carriage expenses? Ya. Yeah. 4800 Mm -hmm. Now, dia tak pecahkan berapa inward and berapa outward kat sini. Dia total. Tapi dia bagi tahu pecahan dia dalam additional information nombor 6. Yang mana 25% adalah inward, meaning to say 75% adalah outward. Okay, so kenapa kita kena pecahkan? Sekejap, sekejap. Ulang boleh tak? <laughs> Sorry. Eh That is okay. Okay, now kat sini dia kata 25% carriage expenses adalah inward okay. and the remainder were, were upward maksudnya 75% lagi lah. 75% ha. adalah upward. Okay, bila kita tengok dalam trial balance trial balance you ada carriage expenses RM4,800 Okay. Maksudnya dia memang tak pecahkan lagi. So pecahan mm -hmm. ni adalah dalam soalan addition information nombor 6 tadi ni lah. Okay, my question yeah. adalah kenapa kita kena pecahkan inward dengan outward ni? Uh, Why? Sebab nak masukkan dalam kos tu. Kos jualan. Kos jualan. Yang mana nak masuk dalam kos jualan tu? Uh, carriage inward. Inward. So outward? Expenses. Expenses, exactly. Okay. So that's why kita kena pecahkan. So nanti dalam inward, you kena ambil 25% kali dengan 4,800. Okay. Nak calculate outward, you kena ambil 75% kali dengan 4,800. So inward pergi masuk dalam cost of sale, outward masuk dalam operating expenses dekat bawah. Inward dekat atas, outward dekat bawah. Dapat? Dapat dapat. Okay good. So nombor tujuh dah settle. Nombor lapan the following adjustment are to be considered for the period. Again you jumpa lagi benda ni. Prepayments and accrual. So prepayment ni semua expenses lah ni. Kecuali ni lah commission receive ni adalah you punya receive and in advance. Okay. So mana-mana yang prepayment kita kena tolakkan. Mana-mana yang accrual kita kena campurkan. Okay, so nilai-nilai ini you kena tengok lah yang mana masuk current asset nanti and yang mana masuk current liability. Okay, for example macam accrued salary, accrued utilities and uh, I think this one, prepayment. Commission we see prepayment pun masuk current liability. Stationary, prepayment masuk uh, current asset sebab dia adalah prepaid expenses. Ha. Okay, So dah siap dah. So working dah ada. So you dah boleh prepare you punya statement of profit or loss and statement of financial position for the prospective date. Okay. Any question so far? Ada soalan nak tanya? Ya. Yep, yep. Tadi saya ada nak tanya something. Tapi so ah, apa dia? Cuba saya atas sikit. Atas lagi? sini. Saya tak ingatlah saya nak tanya apa. <laughs> <laughs> Okey. Okey, tak apa, you take time. Cuba ingat balik apa, -apa yang tanya. Okey, yang lain? Ada yang nak tanya apa-apa? Ada. Tak ada. Tu so, kalau macam ni you tahu kan, yang mana satu purchase, yang mana satu sale kan? Tahu. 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 Macam ni nak tahu. Ah, ha, tahu macam mana nak tahu? Kiri Ida, purchases ha. kanan sales. Purchases kanan ke kiri? Kanan. Kiri. Purchase kanan ni? Kiri. Pantai. Kiri. Ah. Ha. Purchase ni, ni purchase you ni sebelah debit. Purchase kan expenses, expenses sebelah debit. Okay. Revenue sebelah kanan. So sales adalah 265. Faham? Faham. Okay, yang ha. ni yang mana satu inward, yang mana satu outward? Inward belah kiri. Inward belah kiri. Very good. So belah kanan? Outward. Outward lah. Betul Ah, kan? Ha, okay. Discount. Okay yang mana discount allowed, yang mana discount receive? Discount receive belah receive kiri. Kanan. Uh -huh. kanan. Kanan. Receive kanan. Discount receive, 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 receive sebelah? Kan, okay, Kanan. Discount allowed sebelah kiri yang ini expensive. Di pun tujuh kosong. Okay. Ha, jangan terbalik. Alright. Okay. Dapat? Mm -hmm, dapat. Dah. Ayah. Dah jumpa dah soalannya? Dah. Eh nah, tak. Apa soalannya? Tak, tak, tak apa. Tak apa. <laughs> okay. Alright. Okay. So that's all. So dah boleh siapkan dah soalan ni. So you buat. So once you dapat uh, jawapan dia. Nanti I akan bagilah. Okay, nanti akan akan share dia punya answer profit dia berapa, dia punya balancing figure dia berapa. Okay, you buatlah dulu. Janganlah eh bagi jawapan baru you buat tak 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 mencabarlah. So better you buat dulu. Oh, okey baru I bagi jawapan dia. Buat sampai dapat. Okey. buat. So boleh tak share tu dekat group? Bahasa share apa? PDF tu. PDF ni kat group. Ah, you tak download kak. lagi ke? Eh dalam I punya you future ada kan? Ya <laughs> Kalau saya tak tengok you feature. Let me lah ilmu. Ibi you masuk kelas-kelas lain tak pakai you feature? Mostly guna Google Classroom. Oh mostly guna Google Classroom. Tapi ha. ada juga yang guna you feature. Okay kawan-kawan lain tak ada ke soal kopi ni? Tak apa tak apa kalau gitu saya cari sendiri. Ah ha, cari. Sebenarnya memang I nak suruh cari sendiri pun. <laughs> <laughs> Tarik dah sendiri ya lah, pula nak kena bagi. Okey okey sorry. Okey, that's okay. Tak gua. Okey, lagi soalan lain. Ada lagi soalan nak tanya? Tak ada. Tak ada. So, good. Okay. Kalau ada kita orang tanya sama ada grup atau personal je. It's okay. Tanya dalam dalam grup pun tak apa. Biar semua orang dapat tahu informasi tu. Okay. Okay, yang tanya je dalam group jadi semua orang dapat lah informasi tu. Kalau you suruh tanya seorang, nanti you <laughs> je yang dapat. Tak best lah kan, biar semua orang dapat. Alright, <laughs> noted. set. Okay. So yang lain okay? Yang lain okay? Alright, okay. so I think kalau tak ada pun masalah, you can uh, start lah buat soalan tu. Kalau nak buat soalan lain-lain pun tak apa, tak ada masalah. You boleh tanyakan I in term of jawapan dia. I ada jawapan dia, nanti I buat. Tapi you kena buat dulu. Okay, so I think that's all for our class today. See you again next week. So, happy holiday. Happy weekend. Jumpa Bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam. Thank you, sir. Bye. Thank you, sir. Okay. Thank, Thank, Thank you, sir. Okay. Okay. Thank you, sir. Bye-bye. Thank you. All. Welcome. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, sir. Okay.